Awang, anong champion. Dapat lagi. Awang dapat poin. Awang tera. Cucik. Wow, dapat. Anak sensei mah. Tak dapat eh? Separuh mati dah yang biru ni. Kena tumbuk. Nak kena yang tak ada. Aduh, tahan ni. Tasami si menang ni. Saya penat dah budak ni. Rasa ni walaupun seminggu tak pergi training. Biru ni balik-balik dah kena tumbuk muka dia.